warahmatullahi wabarakatuh kepada semua sahabat Mr. Jody di luar sana. Okey. Untuk hari ini, Mr. Jody nak ajar cara membentuk litter pony. Salah satu request daripada follower Mr. Jody. Nak tahu macam mana nak bentuk litter pony menggunakan belon yang panjang? Tengok video Mr. Jody sampai habis, gang. Okay? Okay, today I want to show you how to do the litter pony. You want to know? Look this video till end. Alright.
sudah. My Little Pony boleh juga dikenali sebagai seekor anak kuda. Okay. Ini sebagai tambahan. Okay, pemegang. Dia boleh buat macam ni. Kedekut, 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 kedekut. Okay, comel kan? Macam Mr. Jody kan? Gitu lagi. Okay guys. Jangan lupa guys. Like, komen, subscribe gang. Cak kling kling, cak kling kling. Tak subscribe, takkan terima notified that video baru Mr. Jody. Okay, jumpa lagi Mr. Jody YGGN di video akan datang. Bye bye. Bye bye.